Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Lab report workshop kita akan dimulakan sebentar sahaja lagi. Bagi melancarkan majlis, semua pelajar diminta untuk memastikan mikrofon anda sentiasa dimatikan. Terima kasih atas kerjasama semua. Jadi, sebelum kita memulakan majlis, marilah sama-sama kita menyaksikan video montaj dan borak santai yang telah disediakan. Episode of Borak Santai Priyas Bersama. Kembali kita dalam Borak Santai. Kembali lagi dalam borak santai. Hi, Assalamualaikum. Welcome back to another episode of Borak Santai Priyas Bersama. Hi, my name is. Before I reveal to you my real name, I would like you guys to pick between these three options. What do you think my real name is based on my look? If you have, then congratulations, you have participated in a small experiment called the Dorian Gray effect. The Dorian Gray effect is actually a study in which they believe the name that you are given at birth will manifest into how you look. The hypothesis behind the study is that scientists believe that there is a relationship between your internal, which is your self-perception, and your external, which is how you dress and how you perceive yourself to others. This hypothesis is a group of students have carried a research called We Look Like Our Name, done an experiment where they showed a picture of a young man and given 4 fake names, and one of them is his real name. And they have asked participants to guess the real name. Results show that 28% of the time the correct name was guessed, which is significantly higher than 20%, which is the correct name that you would guess from while guessing. Basically, there is something about the name Dan that looks like Dan. For an example, let's go with the name Dahlia. When picturing a person named Dahlia, you would imagine someone who is feminine, wears a yellow dress. This is an unconscious social coding for a woman named after a flower, which represents softness. But of course, despite all the studies and statistical evidence proven, we should all remember our values and not judge a book by its cover. And with that, I shall reveal you my name. Hi, my name is Alisa Frizana. Thank you for watching Borak Santai Priyas Bersama. Untuk maklumat para pelajar, Pepdiksa mempunyai satu program yang sangat menarik dikenali sebagai Borak Santai di Instagram kami. Video yang dimainkan sebentar saja tadi merupakan salah satu contoh daripada banyak lagi video yang kami ada. Buat pengetahuan semua, Borak Santai adalah bertujuan untuk membuka ruang kepada para pelajar untuk memberi perkongsian tentang info dan isu semasa yang menarik secara ringkas dan padat. Semua ahli majlis tertinggi Perdisa dan SPDS telah mengambil bahagian dalam program ini. Banyak topik yang telah dikupas oleh mereka, antaranya ialah placebo effect, durian, kambing dan banyak lagi. Jadi, jangan lupa untuk tonton di IGTV Perdisa. Jam sudah pun menunjukkan pukul 9:04 pagi. Dengan itu, marilah kita memulakan majlis. Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Yang dihormati Dr. Farah Ayuni binti Farinuddin, penceramah jemputan kita pada hari ini, serta para pelajar yang dikasihi sekalian. Diharapkan semua mahasiswa berada dalam keadaan yang baik dan bersedia untuk belajar sepanjang program kita berlangsung. Kalau pergi Tanjung Keramat, anak manis jangan diangkat. Bersama kita memohon rahmat moga majlis mendapat berkat. Untuk itu, sebelum kita memulakan program, dijemput saudara Ziad Syarizi bin Rushid untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Terima kasih pengacara majlis. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Karim, Ya Wadud. Sesungguhnya kami berhimpun pada hari ini bagi menyatakan kesyukuran di atas kurniaan-Mu yang tidak ternilai. Jadikanlah kami hamba-hamba-Mu yang sentiasa bersyukur, sama ada nikmat yang sedikit, lebih-lebih lagi nikmat yang melimpah ruah kepada kami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Engkau berkatilah dan rahmatilah perjalanan majlis program Bengkel Report pada pagi ini. Sesungguhnya Engkau maha mengetahui bahawa kami di sini ingin menimba ilmu-Mu yang sangat luas bagi mengembangkan ilmu pengetahuan kami sebagai hamba-Mu yang Engkau redai. Justeru, berkati dan rahmatilah perhimpunan kami ini. Kurniakanlah kepada kami ilmu-Mu. Sinarilah hati-hati kami dengan cahaya dan hidayah-Mu. Semoga dengannya kami mudah menerima dan menghayati serta mengamalkannya. Ya Zal Jalali wal Ikram, kurniakanlah jiwa kepada kami kesihatan anggota, kecergasan minda, ketenangan jiwa, kekuatan semangat. Semoga dengannya kami mampu menepani cabaran, berdaya saing dan mampu mengangkat martabat diri, keluarga, masyarakat dan negara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Saudara Ziad atas bacaan doa sebentar sahaja tadi. Sebelum majlis diteruskan, marilah sama-sama kita menyanyikan lagu Wawasan Setia Warga UiTM. Bersatu kita warga UiTM, kita bangsa perkasa, taat dan setia untuk negara, penuh semangat wajar. Kita jangan mudah terlupa pengorbanan perjuangan anak bangsa. Kita jangan mudah terleka kemajuan keamanan yang ada. Kita berterima kasih pada pemimpin-pemimpin negara. Kita rasa penuh bersyukur kerahmatan kemuliaan darinya. Kamilah pendukung pewaris bangsa, kamilah pejabat bangsa Malaysia, kamilah warga berwawasan Terima kasih kepada para pelajar atas nyanyian lagu sebentar saja tadi. Sebelum saya menjemput pensyarah jemputan kita, izinkan saya untuk memperkenalkan sedikit latar belakang ringkas tentang beliau. Nama diberi Farah Ayuni binti Farinordin. Beliau berasal daripada Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Beliau telah mendapat ijazah sarjana muda dalam bidang sains di Universiti Putra Malaysia. Kemudian, beliau menyambung pengajian di peringkat sarjana dan Doktor Falsafah dalam bidang sains di Universiti Kebangsaan Malaysia. Dr. Farah merupakan pakar di dalam bidang biodiversiti, iktiologi, biologi ikan dan ekologi. Tidak lupa juga, beliau memegang jawatan sebagai pensyarah kanan di UiTM Jengke, kampus Jengke. Jadi, kita akan meneruskan bengkel kita pada pagi ini yang akan dibimbing oleh Dr. Farah Ayuni binti Farinordin.
Sekiranya para pelajar mempunyai sebarang persoalan, anda boleh meninggalkan soalan tersebut di ruangan komen. Tanpa membuang masa, saya akan menyerahkan majlis kepada Dr. Farah Ayuni. Dipersilakan. Terima kasih saya ucapkan kepada Cik Sofia Najwa selaku pengacara majlis kita pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang saya hormati Wakil Penasihat Persatuan Diploma Sains Perdipsa Dr. Hasni Mulyati, Majlis Tertinggi Perdipsa, Sekretariat, Ahli Jawatan Kuasa serta para pelajar sekalianlah. Pertama sekali, masih belum terlambat untuk saya ucapkan selamat datang kepada para pelajar baharu, pelajar semester 1, pelajar part 1 yang merupakan pertama kali kita involve dalam this virtual session. Okay. Selamat datang ke kampus Khazanah Alam kita. Sekiranya berkesempatan untuk semester-semester berikutnya, diharapkan kita ada peluang untuk bersemuka dan mengendalikan majlis secara face to face insya-Allah. Okey, so tanpa membuang masa, izinkan saya untuk share saya punya slide presentation. Okey, boleh nampak saya punya slide? Boleh, Doktor. Boleh, okey, alhamdulillah. Okey, pertama sekali saya perkenalkan diri saya sedahululah. Nama saya Farah Ayuni Nordin dan saya merupakan pensyarah kepada 3 program. Okey, program AS120, program Diploma Sains. Kedua, program AS201, Bachelor of Science in Biology, dan juga program AS255, Bachelor of Science dalam Biodiversity Management. Okey, so saya telah mengajar di kampus ini selama hampir 2 tahun. Okay, so this is the motivational quote for the day. Today is your opportunity to build the tomorrow that you want by Ken Poirot. Okay, so kita biasa dengar kata-kata semangat macam ni. Okay, contohnya macam yesterday is history, tomorrow is mystery, while today is a gift. Okay, so tidak lain tidak bukan secara tidak langsung kata-kata ini memberi kita semangat, memberi kita nasihat supaya fokus kepada masa hari ini, focus on the present day. So do not dwell on the past, do not be afraid of the future, of the uncertainty, tapi fokus, please be focus on the present day. Okay, insyaAllah. Okay, so sedikit pengenalan sebelum saya pergi ke lebih lanjut dengan workshop ni. Kita tengok dulu perbezaan antara lab report yang awak telah hasilkan di peringkat sekolah dengan di peringkat diploma. Okey, so saya percaya pelajar-pelajar sekalian telah pun diberi asas menulis lab report di peringkat sekolah lagi. Okey, tapi apa bezanya? Okay, what's the difference? Okey, kalau dibandingkan dengan peringkat sekolah, di peringkat diploma, lab report itu mempunyai explanations yang lebih terperinci, yang lebih menyeluruh. Okey, mungkin pada peringkat sekolah dulu awak buat penulisan lab report secara basic. Apa yang awak tulis adalah something yang simple sahaja. Tapi bila dah masuk ke peringkat universiti, kita akan explain dengan lebih terperinci dapatan-dapatan kajian eksperimen awak tersebut. Okey, dan seterusnya untuk peringkat diploma, analisis yang awak lakukan adalah lebih menyeluruh, thoroughly analysed. Menggunakan SPSS software dan sebagainya. Okay, so banyak kaedah yang boleh digunakan untuk kita analyse kita punya data secara lebih menyeluruh. Okay, kalau nak bandingkan dengan di peringkat sekolah, data yang awak analyse adalah pada peringkat yang simple sahaja, peringkat asas sahaja. Okay, seterusnya, dalam lab report diploma kita ada masukkan juga citations. Masukkan juga sumber-sumber rujukan yang sahih dari luar untuk kita quote masuk dekat dalam kita punya discussions ataupun introduction section. Okay, so kalau dibandingkan dengan peringkat sekolah, kita tak ada pun includekan citations ni, dan ada kaedah penulisan dia macam mana untuk kita masukkan citation ni. Okay, akan ditunjukkan dekat dalam
bahagian penulisan citation nanti. Okey, seterusnya pada peringkat sekolah mungkin sumber rujukan awak tak banyak. Okay, mungkin berpandukan buku teks sahaja contoh ataupun buku rujukan tertentulah. Okey, kalau di peringkat diploma ataupun peringkat universiti, kita ada wide range of sources, okay, of references. Kita boleh refer pada artikel jurnal ataupun electronic journal ataupun textbook yang yang lebih advance, okay, compared to school level. Okay, dan ada juga cara-cara penulisan rujukan yang tertentu. Semua ada kaedah, ada method dia untuk, ada teknik dia yang tertentu untuk menulis reference. Okay, moving on. This is my presentation outline for today. Okay, kita akan pergi dari satu section ke satu section, bermula dengan bahagian lab report cover. Okay, seterusnya kita akan pergi ke formatting. Okay, followed by objectives dalam lab report tu. Okay, the introduction. Okay, and then we will proceed to methodology ataupun procedure. Kemudian kita akan pergi ke bahagian result. Okay, first kita akan pergi ke bahagian data. Okay, macam mana kita nak present the data. Okay, seterusnya kita akan pergi ke bahagian analysis. Okay, next is discussion. Okay, bahagian perbincangan. Okay, apa yang akan kita include dekat dalam discussion. Okay, next we will move to conclusion. Okay, this one is kesimpulan kajian. Alright, dan seterusnya akhir sekali ke bahagian list of references. Okay, question dulu. Okay, kalau dalam lab manual tu ada question, kita akan jawab the question, then baru proceed ke list of references, and at the end of this session kita akan ada satu Q&A lah. Okay, we will start with the lab report cover. Okay, so this is the example of lab report untuk bahagian muka hadapan. So apa komponen yang perlu ada dekat dalam bahagian muka hadapan lab report kamu? Yang pertama sekali adalah logo. Okay, you may get the updated version of your ITM logo from this website over here. Okay, I believe that later on the secretariat will share with you, okay, the slide and also the important contents daripada workshop ni untuk sama-sama kita ni lah untuk apply dekat dalam penulisan lab report kamu nanti. Okay, so dekat website corporate.uitm.edu.my you can get the latest version of your ITM logo. Okay, so at the top of the cover, we will put the logo. Okay, and then in the middle one, kita akan letak course code lah. Okay, contohnya macam Bio 330, Bio 330 course name, Introduction to Ecology, example. Okay, experiment number 2 ke, number 3 ke, okay, depends on your experiment. And also the title of your experiment. Okay, contohnya macam determination of diversity index in a sample population. So that is your title of experiment. Okay, so moving on, kita tengok kat sini. Okay, kita ada table for you to put your name, your group number and also your metric number. Okay, so certain lab report must be completed in a group. Okay, ada juga lab report yang mesti ditulis secara individual, okay, berseorangan. So it all depend on your lecturer, on the subject itself lah. Okay, kalau dalam group, make sure each and every one of you contribute to this writing, lab report writing. So jangan ada buat kerja-kerja solo dan sebagainya. Okay, each and one of you have to build a good teamwork and also discuss together macam mana untuk hasilkan lab report yang terbaik. Okay, moving on, kita akan tengok at the bottom of this page, kita akan letakkan date of experiment, okay, tarikh awak jalankan eksperimen, okay, tarikh awak hantar lab report, date of submission, and your lab instructor's name, your lecturer's name yang mengajar awak punya makmal ni. Okay. Sekejap. Okay, moving on, kita pergi ke format of the lab report. Okay, so dikatakan di sini save the lab report document using standardized name. So it all depends on your lab instructor. So awak nak save tu dalam bentuk yang macam mana, nama yang macam mana. So kalau macam saya, biasanya saya akan suruh awak rename the document kepada your group name. Contohnya group 3, eksperimen 2. Okay, so that it will be easier for me untuk tengok group mana yang dah hantar, group mana yang belum hantar, okay, something like that. Alright, so
please follow your instructors punya ni lah, macam mana kaedahnya untuk save your lab report. Okay, pastikan juga untuk menggunakan the standardized font size, okay, Times New Roman 12. Okay, so tak ada font lain lah yang diperlukan. Memang you have to stick to this font daripada awal sampai akhir penulisan lab report. Okay, then please also make sure to justify all the paragraph by clicking this symbol. So dekat Windows, Microsoft Word, dekat bahagian toolbar bahagian atas ni, you will see, okay, this symbol over here. Okay, yang paling kanan sekali adalah justify. Okay, please click that symbol supaya paragraph tu akan tersusun dengan cantik saja. So kalau awak tak klik ni, dia punya paragraph tu akan berterabur sikit lah. Okay, dia nampak macam tak tersusun. Okay, we want to submit a complete and dalam keadaan yang baik lah lab report tu. So make sure untuk you click the justify symbol and also include all the required sections in lab report. Semuanya bergantung kepada kod subjek masing-masing. So mungkin ada yang tidak memerlukan questions dalam lab report tu sebab tidak diperlukan, tidak dinyatakan dalam lab manual. Okay, it all depends on the subject itself. Okay, this is the format for your lab report. Okay, you have to write the sections in sequence. Mestilah mengikut kronologi dia, tidak boleh ada yang terbalik-terbalik. Tak boleh mula dengan data dulu, lepas tu introduction, tak boleh. Dia mesti ada dia punya susunan dia. Yang pertama sekali front page, diikuti oleh objective, kemudian introduction, okay, lepas tu bahan dan kaedah, apparatus and material, okay, bahan dan radas, okay, apparatus and material, chemicals as well, okay, lepas tu baru kita pergi ke methodology, okay, kaedah ataupun teknik-teknik dia lah. Okay, seterusnya baru kita masuk ke bahagian result, pecah pada dua. Okay, pertama adalah bahagian data, macam mana kita tabulate the data dalam table. Okay, kemudian kita akan pergi ke bahagian analysis. Okay, analysis ni macam mana you menganalisis data, macam mana you interpret the data menggunakan calculations, ataupun macam mana in biology maybe you have to describe the diagrams, describe the images that you obtain from the microscopes, for example. Okay, that's how you analyze the result. Okay, seterusnya kita pergi ke discussion. Okay, perbincangan. You have to discuss your result only. Okay, awak kena bincang dapatan kajian awak sahaja. Jangan pergi ke result yang lain ataupun eksperimen yang lain. All you have to is referring to your own results. Okay, and next is conclusion. Ini adalah kesimpulan. Okay, basically conclusion is what you answer, what the objectives that you answer. Okay, itulah ayat-ayat daripada ayat-ayat yang perlu dimasukkan dekat dalam conclusion. Okay, ini question, okay, tidak wajib. So sesetengah lab manual ada sesetengah subjek tu yang tak ada question, so you don't have to include. And akhir sekali adalah list of references, okay, bahan-bahan rujukan you lah. Dan make sure you masukkan semua citations dalam discussions, okay, dalam introduction, everything, every single citation yang ada dekat dalam paragraphs tu mesti ada dekat dalam sumber-sumber rujukan ni and vice versa. Okay, so objectives dalam lab report mestilah ada perkataan to dekat depan sekali. Okay, to measure what, to calculate, to identify, to discover. So semua mesti kena ada to kat depan followed by verb. Okay, mestilah kata kerja selepas itu. To determine. Okay, so dia kalau selepas tu you letak noun, itu salah lah. Okay, make sure kataan verb yang ada selepas to, okay, in front of the sentence. Okay, normally untuk lab report kita ada 2 lah maximum objektif. Okay, kalau lebih tu mungkin you punya eksperimen tu lagi detail. Okay, so dalam objectives sekiranya dalam lab manual tersebut already dia dah letak kataan to, okay, so you tak perlu susah lah. Meaning that you just have to copy the objectives daripada lab manual dan masukkan ke dalam lab report. Okay, so make sure you boleh identify
which sentence, okay, ayat mana yang menunjukkan tujuan kajian, okay, tujuan eksperimen dijalankan. Okay, so very simple. Okay, this example for objektif, macam mana kita nak tulis objektif dalam lab report. Okay, contohnya macam dalam manual, okay, ditulis di sini prepare a chlorophyll extraction. So apa yang kita perlu buat adalah just insert kataan tu dekat depan verb, depan kata kerja tu, to prepare a chlorophyll extraction. Okay, just like that, very simple. Okay, sama juga untuk yang kedua ni, okay, the second objective, identify the type of pigment by using paper chromatography technique. So you just have to include to, okay, to identify. Identify is the verb, okay, the type of pigment by using paper chromatography technique. Okay, sama juga untuk the third objective. Okay, just include to, okay, to calculate the RF value for each of the pigment. Okay, very simple, and I hope this is clear for all of you. Okay, next we move to introduction, okay, bahagian pengenalan. Okay, apa sebenarnya yang perlu ditulis dekat bahagian introduction ni? Okay, dalam arti kata lain, introduction is the background, okay, dia punya latar belakang. Apa latar belakang eksperimen tu lah. What is all about? Apa sebenarnya eksperimen tu? Okay, just answering the WH questions, the what, when, who and which. Okay, tapi tidak termasuk why and how. Why and how tu dalam discussion. Okay, yang tu macam mana kita dah explain. Okay, itulah menjawab pertanyaan why dan juga how. Okay, so untuk introduction, just this four should be okay enough. Okay, yang kedua, simplify the introduction in the lab manual if it is available. So apa yang kamu perlu buat sekiranya dalam lab manual tu ada bahagian introduction, so what you have to do is just simplify, okay, just summarize, ringkaskan apa yang ada dekat dalam lab manual itu ke dalam ayat kamu yang telah disimplify dan make it in one short paragraph. Okay, should be okay. Okay, sekiranya dekat dalam lab manual itu telah pun disimplify, telah pun diringkaskan, okay, tak ada masalah lah. So you can just copy the introduction into your lab report. Okay, tetapi sekiranya introduction itu tidak diletak, okay, not provided dekat dalam lab manual, you can make a short introduction about the experiment. So you kena cari sendirilah, okay, bahan-bahan rujukan yang sahih, okay, masukkan dekat dalam you punya lab report. Okay, make sure daripada textbook macam Campbell ke, for example, okay, you can always find the reference dekat library. Kita tak ada masalah untuk you generate the sentence for short introduction dalam lab report. Okay, ini adalah contoh, okay, macam mana the introduction from lab manual is converted into your own lab report. Okay, as you can see here, the lab manual, the one is very lengthy, okay, sangat panjang dan very detailed. Okay, dia ada 4 paragraph semuanya, tetapi dalam lab report, all you have to do is simplify all of these 4 paragraphs, okay, ringkaskan, summarize dia kepada 1 paragraph sahaja. Okay, macam contohnya di sini ada 4 paragraph, right? So untuk first paragraph ada beberapa ayat, you can just highlight ataupun select the main content, the main component sahaja dalam paragraf pertama, kemudian simplify kepada 1 ayat, that's all. Okay, 1 ayat sahaja. Sama juga untuk second, third and fourth paragraph, cari point yang paling utama, yang paling significant, okay, yang perlu kita highlight and then convert kepada 1 ayat sahaja. Lepas tu barulah masukkan ke dalam lab report. That's how the lab report is simplified. The paragraph is summarized into one short paragraph, okay, dalam lab report ni. Okay, it is clear lah, hopefully clear untuk semua orang. Okay, kita masuk ke apparatus and materials, radas dan bahan. Okay, apparatus and also materials ataupun chemicals, okay, sebolehnya kita separate. Kalau apparatus sahaja, okay, materials sahaja. Jangan campurkan antara radas dan juga bahan kimia. Okay, macam apparatus, benda-benda yang biasa jumpa dalam lab lah, okay, glass tubes, beakers, measuring cylinder, okay, glass rod, tu semualah. Kalau dekat lapangan, dekat fieldwork, maybe kita boleh include measurement tape, the mist net, okay, macam-macam peralatan yang diperlukan semasa fieldwork.
Okay, untuk materials ataupun chemicals, okay, the distilled water ni example lah. Okay, make sure bila you mention the chemicals, you bagi tahu juga berapa kuantiti yang diperlukan. Okay, contohnya ini 1 gram, contohnya ini 10 mililiter. Okay, bagi tahu juga berapa dia punya concentration, berapa kepekatan dia. Ni 5 mol. Alright, so please include a very detailed apa untuk setiap komponen materials ataupun setiap komponen chemicals tu, pastikan awak letakkan semua dengan terperinci, okay, penjelasan dia untuk setiap bahan tersebut. Okay. Okay, moving on, kita pergi ke bahagian methodology ataupun procedure. Okay, ini adalah method ataupun kaedah yang perlu ditulis dalam lab report. Okay, so normally the steps that you have to write dalam lab report adalah dalam bentuk past tense, passive form. Okay, bukan active form. Okay, kalau active form biasanya dia berupa ayat arahan. Okay, kalau macam passive form kita terbalikkan dia. So itulah yang akan ditulis dekat dalam lab report nanti. Okay, just follow the steps of the experiment in the lab manual. So ada yang di-provide, ada juga yang tak di-provide. So you just follow setiap langkah-langkah yang ditulis dekat dalam lab manual itu. Okay, sekiranya tidak diberi, if the steps are not provided, you can always write your own sentences. Okay, berdasarkan updated experimental method yang diberi daripada pensyarah masing-masing lah. Okay, tak ada masalah. You can write it according to your own understanding. Okay, write your own sentences dalam past tense. Okay, dalam metodologi juga, you can always include any related diagram. Okay, mana-mana diagram yang berkaitan, buat dalam bentuk flowchart. Okay, lukis, buat gambar rajah lah. Macam contohnya ada eksperimen yang diperlukan, kalau perlu beaker, just lukislah beaker tu. Kalau dipanaskan, buat macam ada Bunsen burner dekat bawah. Okay, something like that. Okay, okay, next is you have to make sure the diagram kat dalam metodologi di-label dengan teliti dan di-label dengan tepatnya lah. Okay, the diagram could be experimental setup ataupun the flowchart form. Okay, either one based on your lab manual. Okay, kita tengok macam mana ayat daripada lab manual kita nak convert ke lab report. Okay, so ini pun tak ada masalah lah. Kalau macam metodologi ayat aktif dan present tense. Okay, determine the zero error of micrometer screw gauge. Okay, kalau dalam lab report, sebabkan benda tu dah lepas, kita mesti tulis dalam past tense and also convert it into passive sentence, ayat passive. The zero error of micrometer screw gauge was determined. Okay, telah pun dikenal pasti. Gently stir the mixture and record the highest temperature reached. Okay, ini adalah daripada lab manual, the present tense. So bila kita convert ke lab report, kita tukar ayat dia kepada past tense. Okay, the mixture was stirred gently and the highest temperature reached was recorded. Okay, very simple. Okay, senang sahaja. So make sure bila you tulis lab report, you tak tiru bulat-bulat lah daripada lab manual sebab lab manual ditulis dalam present tense. Okay, you have to convert it into past tense. Okay, ini adalah experimental setup untuk dimasukkan dekat dalam bahagian methodology sekiranya diperlukan. Okay, so dalam experimental setup, what you have to do is you have to include all the diagram needed dalam eksperimen tersebut. Okay, untuk biodiesel macam mana, glycinol macam mana, ni contoh sahajalah. Okay, so dalam setiap radas yang dimasukkan dekat dalam diagram ni, you have to label it accordingly. Okay, macam ni ada label the heater, temperature controller. So this one inside here ada catalyst. Okay, please make sure untuk label dengan lengkapnya. Okay, figure yang kedua kat sini adalah contoh untuk flow chart. Okay, for Benedict test of carbohydrate. Okay, so untuk carbohydrate ni, okay, the flow chart ni you have to lukis dia ikut sequence. Macam contohnya untuk yang pertama sekali, we have to put 10% glucose solution. Okay, seterusnya yang B, apa yang have to put? Benedict solution pula. So dia ada dia punya sequence dia. Ini adalah flow chart dia. Okay, panaskan Benedict solution,
plus 10% glucose solution. Okay, tak ada masalah for you to draw and also include the labels dalam setiap lukisan itu. Okay. Okay, next. Kita masuk ke bahagian result. Okay, result bahagi pada dua. Okay, pertama macam mana kita nak persembahkan data daripada eksperimen tu. So, semuanya mestilah kita rekod dalam jadual, okay, in a table supaya lebih sistematik. Okay, kalau macam you letak data tu dalam ayat, kita tak nampak. Okay, because it is in sentences, okay, sebab dia dekat dalam paragraph. So kalau lebih scientific, okay, sebab ini adalah kajian experimental kan, so it is very advisable untuk lebih record, untuk nampak lebih tersusun, kita record dekat dalam jadual, dalam table. Okay, biasanya dekat dalam lab manual dah disediakan table tersebut. So you just have to use the table dekat dalam lab manual untuk direkodkan dekat dalam you punya lab report. Tetapi kalau tidak disediakan, if it is not provided, you can create your own table according to the results of the experiment. Okay, boleh construct your own table daripada data yang dihasilkan, data yang kita dapat daripada eksperimen. Okay, you have to use the appropriate number of data. So normally kita kena pakai, kita akan repeat sebanyak 3 kali eksperimen untuk mendapatkan average, okay, bacaan purata. So awak kenalah ulang the experiment sebanyak 3 kali dahulu, okay, depend on the time taken for the experiment. Semuanya bergantung pada eksperimen yang awak ni lah, yang awak jalankan. Okay, kalau tidak diperlukan untuk repeat, so tak perlu. Okay, so, tapi normally we have to repeat for 3 times untuk dapatkan bacaan yang lebih accurate. Okay, the values recorded in the table should be in a consistent format. So mestilah dalam format yang konsisten. Kalau unit dia dalam liter sahaja, semua sampai habis. Tak boleh tiba-tiba ada ml, okay, tak boleh tiba-tiba dalam unit yang lain. Okay, have similar decimal points. Okay, titik perpuluhan juga mainkan peranan, dan mestilah konsisten. Okay, tidak boleh ada yang 1 titik puluhan, tiba-tiba ada 2, tiba ada 3. Okay, saya tak ada masalah lah for the data yang you tabulate dalam table, semuanya kenalah consistently recorded. Okay, so ini adalah contoh. Okay, untuk table yang kita boleh masukkan dekat dalam lab report. So dalam lab manual dia dihasilkan macam ni saja. So in lab report, make sure to include all the data that you obtain from the experiment. So ini untuk eksperimen yang ulangan pertama diulangi untuk kali kedua, untuk kali yang ketiga. Okay. So final volume, initial volume. So kalau untuk data yang you tulis kat dalam table ni, you don't have to tulis unit dekat ni sebab dah already mention dekat sini bahagian unit, so you don't have to include it dalam setiap value yang ada, okay, dalam table ni. Okay, tak ada masalah. Okay, satu lagi contoh, example dalam bentuk ayat pula, dalam bentuk sentence, tadi dalam bentuk number. Okay, dalam lab manual dikosongkan bahagian observations. So in lab report you have to state observation yang mana yang awak dapat daripada eksperimen tu, the changes of colour. For example, colour of the solution change from purple to colourless. So inilah perubahan yang berlaku. Inilah apa yang awak perhatikan daripada eksperimen tersebut. Okay, contoh untuk sampel B, formation of yellow precipitate. So ini adalah something that you observe. Okay, dia adalah data, tapi tak perlu huraikan lebih. Okay, yang tu masuk bahagian analisis. Okay, ini bahagian data sahaja, so stop it at there. So just berhenti sampai sini sahaja. So tak perlu elaborate lebih-lebih lagi lah. Okay, barulah kita masuk ke bahagian analisis. Okay, okay. No, this one is another example untuk data. Untuk data, kalau diberi figure ataupun image, okay, observation dia adalah apa?
So you just describe the figure from here. Okay, the human blood smear 100 times magnification, for example. Okay, so just bagi tahu, just describe huraikan rajah tersebut, the dissection of papaya flower, the dissection of female rat. So ini adalah kita punya data. Okay, barulah kita masuk bahagian analisis. Okay, dalam bahagian analisis kita akan include data yang kita calculate. Okay, normally benda-benda yang kita describe, benda yang kita huraikan, benda yang kita labelkan, okay, dekat bahagian analisis ni. So sekiranya memerlukan calculations, you have to do all the calculations menggunakan formula dan unit yang betul. Okay, dan if and only if memerlukan graph, okay, yang perlu awak plot dekat kertas graph, okay, make sure dekat kertas graph tu ada title, okay, ada kita punya axis, okay, paksi X, paksi Y yang telah di-label, okay, suitable scale, best fit line, okay, dan juga gradient yang sekiranya diperlukan lah, okay. Fill 3/4 of a paper. So make sure graph tu dalam size yang 3/4 daripada saiz kertas tu. Alright. Kemudian dalam analisis juga you have to calculate the percentage error sekiranya diperlukan. Okay, sekiranya dalam lab manual itu disarankan untuk you calculate the percentage error, please do so. Okay, kalau tak diperlukan tidak mengapa. If the result is in the form of drawing or picture, okay, normally dalam biology banyak menggunakan picture, banyak images, okay. Please include the title as well as the appropriate labels dekat dalam setiap image yang awak letakkan dekat dalam bahagian result ni. Okay, ni contoh untuk bahagian calculation. Okay, kita dah ada data dekat dalam table. Okay, every single column is filled with your own values, okay, yang diperolehi daripada eksperimen. Okay, so daripada ini kita akan buat calculation. So ini adalah awak punya analysis. Okay, awak tunjukkan satu-satu jalan kerja dia macam mana untuk kita dapatkan average title volume ni. Okay, dan dapatlah hasil dia adalah 22.15 ml. Okay, example. Alright, so ini adalah analisis untuk bahagian sentence. Okay, kalau tadi kita ada tengok color of the solution change, okay, so apa yang awak boleh analyse daripada observation ni, okay, itulah yang kita boleh includekan dekat dalam ni. Biasanya it is theoretical based. Okay, sample A have carbon-carbon double bond. This is what you analyse from this observation. Okay, so untuk sample B pula, sample B have carbonyl group. Okay, is what can you define from formation of yellow precipitate. Okay, basically benda-benda yang kita boleh analisis itulah yang boleh include kat dalam bahagian result, the analysis part. Okay, this one. Okay, ini pula yang analisis untuk bahagian data yang mempunyai figure, okay, yang mempunyai picture. Okay, kalau dalam biology banyaklah yang ni, yang kita observe bawah mikroskop macam ni. Okay, what you have to do is you have to label setiap sel yang ada dekat dalam image yang awak peroleh daripada mikroskop ni. Okay, this one is human blood smear 100 times magnification, okay, yang telah dilabel. So mana neutrophil, mana erythrocyte, mana lymphocyte, okay, label setiap satunya dengan lengkap, barulah dapat markah yang penuh lah. Okay, seterusnya kita boleh juga label dissection of papaya flower, contohlah. Okay, bahagian ovary, this one, the inner one, okay, the ovule, okay, the deep inside this is ovule, the sepal, the outer layer is what we call as sepal. Okay, make sure you label each and one of the diagram yang ada dekat dalam sini. Okay, kalau dissection pula, okay, samalah. You have to label each and every organ of this dissected rat. Okay, dalam subjek Bio 270 ada nanti kita buat dissection. Okay, kalau face to face lah. Okay, contohnya macam kat sini, okay, we label the large intestine, okay, bahagian lung, okay, paru-paru kat mana, the heart, okay, jantung kat mana. And then we also have liver, stomach and small intestine. Okay, pastikan awak label dengan betul untuk bahagian analisis ni. Okay, masih lagi dalam result. Alright.
Okay, moving on. Okay, kita dah masuk bahagian discussion. Okay, discussion is kalau introduction kita jawab perkataan what, who, why, what, who, which and when. That simple WH punya ayat punya components. Okay, kalau macam discussion kita akan answer kepada why and how. Okay, kenapa dan bagaimana. Kenapa data yang awak peroleh lebih tinggi daripada bacaan biasa. Okay, awak kena explain. Okay, dan bagaimana ia berlaku. How it happened, how it occurred that way, macam tu. So you have to explain it based on, you have to support your sentences with the citations dengan rujukan-rujukan daripada hasil-hasil kajian yang lepas. Okay, apa yang paling penting dekat dalam discussion is do not repeat, okay, jangan ulang the methods and results. Jangan awak ulang balik apa yang awak buat dekat dalam dalam bahagian prosedur tadi, dekat dalam bahagian results tadi. You have to explain why your results is that way, kenapa dia berlaku macam tu dan bagaimana. Okay, explain the results obtained and relate with theory behind the experiment. That is how you discuss your experiment. Okay, discuss any differences kalau ada perbezaan daripada value yang kita peroleh daripada teori. Okay, from the theoretical value, boleh bagi tahu kenapa dia berbeza. You can always state the sources of errors. Okay, for example, the parallax error. Okay, macam yang rajah kat sini adalah parallax error. Okay, apabila measurement daripada objects tersebut, you measure dia more or less of the true length, macam the true length ataupun the correct one is the one in the middle. Okay, tapi kalau you observe from this side or from this side, because of your eye positions, okay, disebabkan kedudukan mata awak yang salah, you can it can lead to parallax error. Okay, Rayleigh parallax. Okay, biasa dah pernah belajar kot waktu sekolah dulu, Rayleigh parallax ni. Okay, kemudiannya you have to suggest any improvement. Awak kena bagi cadangan macam mana penambahbaikan boleh dilakukan terhadap eksperimen ni. So kalau macam ada ralat beberapa kesalahan, beberapa kesilapan yang dilakukan semasa prosedur, waktu dijalankan eksperimen, apa yang kita boleh tambah baik, yang boleh diperbaiki supaya in the future, okay, pada masa akan datang kita tak akan mengulangi lagi kesilapan yang sama. Okay, this one boleh include dekat dalam discussion. Okay, so make sure the sentences are straight to the point. Of course, this is scientific lab report, so bukan novel dan sebagainya, bukan penulisan literature. Okay, ini adalah penulisan scientific. Everything is straight to the point. Semuanya mestilah mengikut, kalau macam ada point dia, kita just ulaskan based on that. Okay, tak perlu nak kena mainkan ayat-ayat berbunga-bunga ke, tak payah. Okay, do not use pronouns we, I, us. Okay, kata ganti diri pertama ni tak payahlah. Okay, I have done study about, no. That is not the way to write the discussion. Okay, tak perlu includekan ni. Okay, rephrase the cited sentences. Ini pun salah satu komponen penting juga untuk awak cite beberapa ayat daripada rujukan-rujukan luar. Kita kena rephrase, kita kena olah balik ayat tu. Okay, tak boleh copy and paste. Kalau copy paste dia akan jadi isu plagiarism. Okay, we don't want that. Okay, make sure untuk awak rephrase, olah balik ayat tersebut tanpa mengubah makna yang asal. Okay, this is very important. Nanti kita akan pergi ke bahagian paraphrasing. Okay, this one is the example of discussion. Okay, one paragraph discussion untuk eksperimen ni. Okay, eksperimen Benedict's reagent ni. Okay, so you can read here macam mana kita explain the theory. Okay, from this whole sentence here, kita boleh tengok bahagian mana kita boleh pecah-pecahkan dia. Okay, kepada bahagian apa. Contohnya kalau bahagian result, test tube 3 turns the Benedict reagent from blue to brick red precipitate. So ini adalah dapatan dia dan kita boleh relate, kita boleh
kaitkan dengan teori apa yang kita dah belajar. Berdasarkan teori, Benedict's reagent will change from clear blue to green, yellow, orange, and finally to brick red precipitate according to the increasing level of reducing sugar. So ini adalah teori daripada teori asal lah, daripada kajian-kajian yang terdahulu kita ada build one theory according to this experiment. Okay, so apa yang you boleh discuss daripada teori ini adalah the red brick precipitate from test tube 3 shows that there is a high amount of reducing sugar. Okay, so inilah yang saya maksudkan daripada perkataan why, okay, perkataan macam mana kita discuss menggunakan dengan menjawab pertanyaan kenapa dia jadi macam tu, sebab ada high amount of reducing sugar, okay, which produced from the breakdown of starch by the amylase. Okay, the how and the why daripada result yang awak dapat. Okay, kita explain the theory behind. Okay, ini pula adalah simple discussion. Okay, kalau kita nak discuss any differences, kalau ada value yang berbeza daripada value yang theory, okay, the theoretical value. So how we discuss it, the mass of the dehydrated salt obtained was higher than the calculated value. Okay, this is because kerana apa? Okay, menjawab perkataan why. Okay, this is because the sample is not fully dried. Ini adalah macam mana awak explain perbezaan value yang awak dapat daripada theoretical value. Okay, kiranya ada ralat lah, ada kesilapan technical semasa melakukan prosedur eksperimen. Okay, ini pula discussion untuk bahagian suggesting and improvement, macam mana kita nak cadangkan penambahbaikan di dalam discussion. Okay, in order to avoid heat loss to the surrounding, the calorimeter should be covered with the lid. Okay, so ini adalah suggestion dia. Calorimeter ni mestilah kita cover dengan lid, barulah tidak akan berlaku kehilangan haba ke surrounding. Okay, if in the procedure the calorimeter was not covered with a lid. Okay, so this is how we suggest an improvement ataupun langkah berjaga-jaga jugalah dalam discussion tu. Okay, so ini adalah yang saya bagi tahu tadi, bahagian rephrase, macam mana kita nak buat pengolahan semula ayat daripada sumber-sumber rujukan yang sahih lah. Okay, contoh yang diberi kat sini, okay, we can see here Voigt 2016, okay, from the second sentence, okay, Nelson and Cox untuk third sentence, Bettelheim et al, okay, 2008 adalah first sentence. So ini adalah ayat daripada asal, okay, daripada source yang the original source. Okay, ayat dia adalah reducing sugar is any sugar that can act as a reducing agent because it has a free aldehyde group or a free ketone group. Okay, adalah ayat asal yang diperoleh daripada sumber ni Voigt 2016. Okay, daripada buku, pada textbook. Tapi apabila kita rephrase, apabila kita buat pengolahan semula tanpa mengubah maksud yang asal, dia akan jadi macam inilah. The red brick precipitate, okay, is produced due to the free aldehyde or ketone group. Okay, dalam arti kata lain, kita just ubah, we slightly change the sentence structure. Okay, we paraphrase the sentence supaya sekiranya awak betul-betul ambil directly from the source, nanti berlaku isu dengan plagiarism. Okay, so we don't want that. That's why kita kena paraphrase ayat tu menjadi ayat kamu sendiri untuk letakkan dekat dalam lab report. Okay, sama juga untuk Nelson and Cox, okay, untuk the third sentence ni. So from the original source, we paraphrase the sentence supaya menjadi ayat yang telah diubah sesuai, okay, tanpa mengubah sedikit pun maksud asal. Okay, so put it here dan pastikan bila awak selepas awak lakukan rephrase atau paraphrasing ni, make sure you cite, okay, you put at the end of the sentence the
the name of the author yang you cite tu. Okay, macam ni Voward 2016. Okay, that's it. Tak payah Voword comma D, tak payah. So just put the surname, okay, nama family dia sahaja. Okay, kalau macam the citation adalah dua orang, okay, Nelson and Cox, this one Nelson and Cox. Okay, make sure untuk kamu letak kedua-dua nama dia. Okay, tak payah, jangan letak satu sahaja, jangan letak Nelson sahaja ataupun Cox sahaja, make sure letak dua-dua. Okay, kalau macam dia punya author, okay, the number of authors is 3 and above. Okay, sekiranya pengarang dia berjumlah 3 dan ke atas, barulah awak tulis at L, ETAL macam ni. Okay, Bettelheim et al. 2012. Okay, difahamilah kerja-kerja ataupun quotation ni adalah, citation ni daripada Bettelheim et al. 2012. Alright. So saya harap jelaslah untuk kita buat citations based on author. Okay, kalau single author satu orang sahaja, okay, kalau dua orang kita letak dua-dua, kalau 3 dan ke atas letak satu je nama author, Bettelheim sahaja. Tak payah nama-nama yang Brown, Campbell, Farrell, tak payah. Okay, so make sure you letak surname, nama family, bukan the first name. Okay, nama family sahaja. Alright, so this is very simple and I hope awak semua ni lah faham dan jelas. Okay, kita masuk bahagian conclusion. Okay, conclusion, kesimpulan. Kesimpulan apa yang awak kena tulis sebenarnya? Sebenarnya kesimpulan ni benda yang awak jawab daripada objektif. Okay, kalau objektif dia to measure the length of leaf based on ada tindak balas terhadap foto, okay, fotosintesis dan sebagainya. Okay, benda-benda yang macam tu, kalau apa yang awak dapat daripada result, so itulah yang awak akan tulis dekat dalam conclusion. So kita jawab balik objektif yang kita dah tulis daripada awal penulisan lab report tu. So this is the example of conclusion. Okay, sekiranya objektif dia adalah to identify the structure of red onion cell. So kesimpulan yang boleh tulis adalah the structure of red onion cells was identified. Okay, so kita jawab balik daripada objektif tu. Sekiranya consists of cell wall, nucleus and chloroplast. It consists of cell wall, nucleus and chloroplast. So ini adalah daripada result tu. So kita olah balik menjadi satu kesimpulan yang lengkap lah. Kita jawab dan kita bagi tahu apa yang ada dekat dalam red onion cells. Okay, objektif yang kedua, to determine concentration of hydrochloric acid. The concentration of hydrochloric acid was 1.2 molar. Okay, the value was taken from the result. So ini adalah cara macam mana awak nak tulis conclusion based on answering the objectives. Okay, very simple. Okay, so ini adalah bahagian question. Okay, dalam lab report biasanya selepas diberi, dalam lab manual biasanya selepas bahagian prosedur dia ada tulis question. So please answer the questions given. So awak akan letakkan dekat dalam lab report lah. So answer the question accordingly. Kalau tak provide, sekiranya soalan lain yang lecturer awak provide, awak masukkan yang itu. So kalau tak diperlukan, tak payah tulis. Okay, the answer for the question also can be used in discussion. Okay, if the information or facts are related. Okay, satu lagi benda, sekiranya question tu adalah related, okay, kita boleh kaitkan dengan apa yang kita nak discuss dalam eksperimen tu, it's okay, just answer dan put it in the discussion. So tak perlu tak perlu jawab separately. Okay, so benda-benda ni normally depend on your lab instructor lah. Kalau disuruh you jawab question and put it in the discussion, so you tak payah put it separately dengan discussion. Okay, so ini adalah list of references, bahagian rujukan. Okay, you have to make sure to achieve the minimum number of references. It all depends on the subject and the lecturer lah. So kalau
Saya normally 3 to 5 is okay. Okay, jumlah rujukan. Okay, make sure the list of references is sorted alphabetically. Okay, menurut abjad yang tersusun lah. So you have to observe daripada A to Z. Okay, dan buat penyusunan mengikut abjad yang tertentu. Jangan letak dekat abjad yang bawah you letak kat atas, yang atas letak kat bawah, tak boleh lah macam tu. Okay, make sure to use APA format for all the references. Okay, untuk reference, kita sebenarnya ada banyak format. Okay, APA is actually one of them. Okay, kita ada Harvard style, kita ada Chicago, ada Vancouver, ada macam-macam format. Tapi untuk UiTM, kita dah standardize untuk menggunakan APA format sahaja. Okay, so nanti kita akan tengok macam mana penulisan APA format ni. Okay, untuk jurnal lain, untuk buku lain, untuk website pun lain. Okay, make sure all references cited in text are listed in the list of references and vice versa. So you also have to ensure semua maklumat rujukan yang awak cite dekat dalam teks, dekat dalam paragraf tu ada dekat dalam sumber rujukan. Dan apa yang awak letak dekat dalam rujukan tu ada dalam teks. Okay, make sure dua-dua tu tally lah. Janganlah bila saya tengok dekat dalam perenggan ada James et al. 2018 for example. Tapi bila saya tengok dekat sumber rujukan bawah tu tak ada pun. So you kena check satu-satu lah. Make sure tally dengan apa yang ada dekat dalam paragraf. Alright. Sebab kebanyakan student memang terlepas pandang bahagian ni. So make sure you do not do the same mistake. Alright. Okay, ini adalah contoh APA format. Okay, awak boleh tengok kat sini. Sekejap ya. Okay, ini adalah contoh untuk book untuk APA format. Mula-mula kita letak author name. Okay, macam yang saya beritahu tadi, make sure you letak surname ataupun nama family dia. Okay, vote, D. Okay, lepas tu kalau ada 3 author, letaklah 3 author. Dan kalau macam dalam citations, dalam sentence, kita tulis N tu kita eja A-N-D. Tapi dalam reference, letak simbol yang macam ni je. Okay, tak payah fully spell the word A-N-D tu, tak payah. Okay, make sure bila dah habis nama author, noktah, okay, diikuti oleh tahun buku tu diterbitkan, buku tu dipublish, okay, dalam kurungan. Okay, kalau tak ada kurungan salah lah, dia bukan APA lah. Okay, kemudiannya you letak title of the book, kita tajuk buku tu Fundamentals of Biochemistry, Life at the Molecular Level, contoh. Okay, the title of the book should be italicized, mestilah dalam italic. Okay, kalau you tak italic, salah format dia. Okay, kemudian diikuti oleh publisher. Okay, publisher dia adalah John Wiley and Sons. So itu adalah ada sequence yang betul untuk kita menulis book dalam APA format. Okay, letak author dulu, tahun tu mesti bracket, okay, nama, judul buku, dan akhir sekali barulah publisher. Okay, untuk journal pula, okay, a little bit different compared to book. Okay, mula-mula kita letak author, okay, author name, okay, tulislah banyak-banyak macam ni, nama author dia, N, okay, simbol N Semana Kamaruzaman, okay, dalam kurungan tahun, okay, 2020, kemudian tajuk artikel dia. Okay, kalau macam tajuk buku tadi kita italicize, tetapi tajuk jurnal kita tidak italicize. Yang kita italic adalah nama jurnal tu, Guardian Journal of Science and Technology, dan diikuti oleh EISSN, okay, apa-apa tu semua nombor-nombor ni. Okay, inilah benda yang kita kena italic. Okay, kalau macam dekat buku tadi yang kita italic, nama judul buku tu, tajuk buku, tapi jurnal, nama title jurnal tu tak payah, tapi title artikel tu tak payah italic. Yang kita italic adalah nama jurnal tersebut. Alright, diikuti oleh volume, issue and pages. So volume, okay, dalam kurungan adalah issue, okay, kemudian pages dari page berapa ke page berapa, 20 to 25 for example, dan noktah akhir sekali. Okay, untuk online artikel pula, okay, lebih kurang sama juga untuk journal artikel, cuma bezanya adalah we have to include the link of the article. Okay, so selepas author, selepas year, okay, tahun dan juga tajuk artikel, kita kena letakkan retrieve from.
diambil dari sumber mana, from which source. So you have to paste the link to the article. Okay, daripada inilah barulah complete dia punya cara-cara penulisan untuk online article for reference. Okay, untuk online article with no author, okay, kalau dalam artikel tu tak ditulis pun nama pengarangnya siapa, macam mana sekalipun awak cari memang tak ada nama. Okay, what you have to do is you just have to write anonymous ataupun anon, anonymous, okay, anonymous, tahun. Okay, sekiranya tak ada author, tak ada pengarang. Kemudian the title of the article, as well as the information from which the article retrieved from, okay, daripada this one lah, daripada link yang diambil ni. Okay, itu adalah cara-cara dia lah. Beza ya, untuk book macam mana, journal macam mana, online article and online article without author's name pun kita kena tulis anonymous dekat dalam kita punya sumber rujukan. Okay. Okay, so these are the examples of reference, a list of references yang kita susun mengikut abjad. Okay, ni abjad dia lah, A, H, S, V. So you have to follow the alphabetic order. Okay, anonymous. Okay, ini untuk kalau tak ada nama author, tulis anonymous. Kalau macam untuk journal artikel, okay, yang kita italic adalah nama journal tu, Guardian Journal of Science and Technology. Okay, kita letakkan juga dia punya EISSN, dia punya volume, dia punya issue and pages. Okay, seterusnya kita tengok juga contoh untuk the electronic journal. Okay, and then this one over here is reference daripada buku. Okay, life at the molecular level. So tajuk buku tu yang kita italic kan. Okay, the publisher John Wiley and Sons, tak payah italic. Okay. Okay, ini adalah basic techniques, teknik yang mudah lah macam mana kita nak dapatkan APA format references directly from Google Scholar. So this one is orang kata shortcut teknik lah untuk memudahkan kamu untuk buat reference. So please go to Google, type Google Scholar, okay, kemudian you hit enter and choose the Google Scholar search engine. Okay, letak title of journal ataupun the topics that you want, ataupun mana-mana ayat, mana-mana isi yang you nak untuk artikel yang mana yang you nak tu lah, okay, that you decide to use untuk dijadikan sebagai content dalam lab report. Lepas tu hit search dan click the symbol, this one symbol, you akan klik dan dia akan appear macam-macam format dalam yang dihasilkan tu. So please select APA. Bila dah select APA barulah kita boleh paste dekat dalam lab report macam tu. So ada dekat dalam, okay, ada dalam contoh kat sini. Okay, for example, okay, you go to Google Scholar. Okay, so dah dapat search engine dekat Google Scholar, you type apa saja topik yang you nak. Okay, lepas tu, okay, contohnya dekat sini biology, Campbell, Rees. So you dapat kat sini the first result yang appear ni adalah buku dia lah, buku Campbell. Okay, so you click yang dekat sini, the second one yang ada inverted comma ni. Okay, click that one. Barulah you akan dapat macam-macam jenis cara kita nak ni tulis citation, tapi kita pilih yang APA, the second one, the APA style. So you just copy and paste in the lab report. Okay, very simple. This is the shortcut method. Okay, shortcut technique. Alright, so it is actually 10 o'clock. Let me show you examples of lab report, ya, lab report yang ditulis, contoh-contoh yang bagus dan contoh-contoh yang ada banyak kesilapan juga. Okay, let me see here.
Okay, saya stop sharing tadi. Sekejap saya share lagi sekali. Sekejap. Okay, you nampak tak? Nampak kan? Nampak. Okay, so saya tunjuk dulu contoh yang lab report yang banyak buat kesilapan. Alright. So ini adalah dia punya cover page. So you can see here dekat saya kecilkan sikit lah. The top of the cover page dia tak ada letak UiTM logo. Okay, this one is inilah kesilapan teknikal lah. So you should put the logo at the top. Kemudian the full name and ID number juga tak ditulis. Okay, you have to complete the information in the lab report. Okay, this one over here yang dah betul. So dia ada attach logo yang betul, kemudian ada nama penuh, and make sure Ilsa letak jugalah metric number nanti. Okay, ni contoh sajalah. Alright. Okay, so kita tengok pula yang bahagian introduction. Besar sikit lah. Okay, introduction yang contoh yang salah ni, observe the effect of size of particles to water diffusion. So, kesalahan dia adalah tidak meletakkan perkataan to at the beginning of sentence. This is very obvious. Okay, kesalahan yang sangat jelas. Okay, so what you have to do adalah yang ni yang betul lah. Bila betul, kita letak to observe. To followed by the verb, the effect of size of particles to water diffusion. Okay, the correct way to write objectives by putting the word to at the beginning, okay, to investigate the effects of sodium chloride toward a plant cell. Okay, very simple. Okay, untuk introduction, this one is the contents actually did not really reflect the introduction. Okay, so dan juga dia tak justify. Okay, yang macam saya bagi tahu tadi lah, formatting macam mana. Okay, the spacing pun kena ada. Alright. So dekat dalam what's supposed to be a better written lab report, okay, sepatutnya kena ada lah format yang betul, okay, something yang you dah justify, the contents itself reflect the introduction of the lab report, okay, the correct spacing and justified. Okay, so simplified the introduction yang you dapat daripada lab manual. Alright, so seterusnya kita pergi ke bahagian apparatus and materials. So this one over here, dia just campurkan the apparatus dan juga materials ke dalam satu ayat. So ini tak patut berlaku lah. Okay, so untuk yang bahagian apparatus and materials, the correct one is bila you separate the apparatus and the chemicals. Okay, put in numbered list supaya dia lebih nampak susun, kemas lah, tak macam tadi. Okay, so yang ni pisahkan. Okay, sodium chloride pisahkan sebab dia chemicals. Okay, kalau untuk bahan-bahan lain, untuk apparatus lain, kita separatekan dekat bahagian radas sahaja. Okay, macam tu. Okay, next we move to procedure. Okay, procedure dia copy bulat-bulat je daripada lab manual. Okay, salah lah. Okay, should be in passive sentence dalam past tense. Okay, dan juga kesalahan lain dia, sentences dia ditulis dalam active form dan dalam bentuk present tense. Okay, which is actually wrong technique untuk kamu tulis lab report. Okay, untuk kaedah yang betul, you have to write it in passive and past tense. Okay, ini betul lah. Microscope slide was obtained. Okay, the carmine red powder was added. The results were observed. So macam ni lah cara penulisan yang betul. Kita ada masalah lah. This one is very simple dan saya rasa awak pun dah faham dah jelas dah. Okay, seterusnya kita pergi ke bahagian results. Okay, kita ada diagrams dan juga labels, bahagian labeling. Okay, so basically dekat bahagian results tak ada kesalahan lah. Okay,
Okay, tetapi dekat bahagian discussion, yang dia discuss adalah something yang very simple. Okay, sepatutnya discussions kita kena elaborate based on your results. Kenapa jadi macam tu? Bagaimana jadi macam tu? Okay, part 1 and part 2 should be equally discussed. Tak boleh lah you lagi banyak discuss part 1 sahaja, part 2 you tak discuss pun. You should equally discuss both parts, okay, the why and the how. Paragraph also not justified, okay, perlu di-justify lah. So dekat dalam bahagian yang betul, okay, the discussion is thoroughly discussed, okay, kita ada explanations yang lebih detail, okay. Dan bahagian part 1 dan part 2 elaborate, dihuraikan dengan terperinci and equally discussed. Dan juga pertanyaan kepada persoalan, jawapan kepada persoalan why and how juga diterangkan dengan sebaik-baiknya. Explain well, okay, paragraphs are well justified. Okay, dan juga jangan lupa juga mention ataupun buat citations based on sources mana yang rujuk. Okay, then put it at the end of the sentence. Okay, kemudian kita masuk ke bahagian conclusion. Conclusion should be answering your objectives. Okay, tetapi dalam bahagian lab report yang banyak kesilapan ni, dia tidak menjawab objektif. Okay, so sepatutnya dalam bahagian discussion, dalam bahagian conclusion, we have to answer the objectives. Okay, barulah conclusion tu lengkap. Okay, baru it is complete dengan the answers from the objectives. Okay, seterusnya kita tengok dekat bahagian questions. Should write the observation and describe the processes mechanisms. Okay, so daripada question yang ditanya dalam lab manual tu, bila you jawab soalan tu, you kena describe sekali lah mekanisme apa yang diperlukan. Okay, so janganlah jawab something simple saja. You have to elaborate dengan lebih detail. Okay, buat huraian yang lebih terperinci. Macam dekat bahagian ni, okay, the questions are all answered dengan bagus, okay, dengan menyeluruh. Okay, written and explained correctly. Macam mana dia pun bagi explanation kenapa dia berlaku. Okay, dia explain because the higher the temperature, the higher the kinetic energy, okay, until it reaches the optimum temperature. Apa yang berlaku, it will make the rate of motion faster. So dia basically dia explain betul-betul lah, okay, one and one, dan dia bagi tahu juga mechanisms yang terlibat, okay, the processes yang involved dalam eksperimen tersebut. Alright. Okay, untuk part 2 juga, okay, the condition of the cell, okay, tak describe pun, tak bagi tahu apa yang berlaku. Okay, sama ada turgid ataupun flaccid, okay, and all that lah, the spacing, justify. So benda-benda macam tu you kena ambil cakna lah, kena ambil kira. Okay, so ini adalah contoh yang betul. Okay, well justified and correctly answered. Okay, boleh tengok dekat bahagian references pula. Okay, references dalam bahagian lab report yang banyak kesilapan teknikal ni, reference dia tak tulis according to the format. Okay, tak ada nama pengarang pun. Okay, name of author tak ada, date of access tak ada, the subject, the article title tak ada. So they just paste daripada link internet macam tu saja. Okay, which is wrong. Tak boleh buat macam ni. Okay, dalam reference yang sebetulnya kita kena adik lah nama pengarang dia. Okay, letak the surname, okay, nama family sahaja, Bata, G. Okay, dalam kurungan 2016, okay, letak link video, retrieve from where, betul lah macam ni. Okay, link text, okay, letak dia punya year, dia punya tajuk artikel tu, okay, semuanya di-includekan dengan ni lah, dengan betulnya. Tapi yang kalau ada macam nama pengarang macam ni, make sure you letak surname sahaja, nama family sahaja. Tak perlu letak pun first name tu, tak perlu. Alright, so that's the correct way to write the name of author, okay, written according to the correct format. So make sure you tak ulangilah kesalahan-kesalahan yang technical seperti ini, okay, so that you will obtain full marks dalam you punya lab report, insyaAllah. Okay, sebelum question and answer session,
Biar saya bagi quiz dulu lah untuk semua orang. Tapi saya lagi galakkan pelajar part 1 lah yang jawab. Boleh? Hello, anybody here? Boleh doktor. Okay. Alright, so you can just unmute your microphone to answer the question. Okay, it's just simple questions. Senang je sebab saya tahu awak semua pandai-pandai. Okay, so should be tak ada masalah. So the first question, which of the following, sekejap besarkan sikit. Which of the following should not be included in the lab report cover? Who wants to answer? Come on, come on, come on. Okay, what's the answer? What's your name? Please introduce yourself first. C. My Material and my method. name is Zaidi. Okay, Najwa binti Zaidi from which class? AS1201A. 1201E. Okay, so what's the answer? Answer is C. Okay, very good Najwa. Nanti you boleh tuntut hadiah daripada saya lah. You can just inform your name, the information of your name and your matric number kepada urus setia, bagi tahu, and then nanti urus setia akan bagi tahu dekat saya. Okay, next question. Find the correct sequence in writing lab report. Come on, come on, come on. Siapa cepat dia dapat. Find the correct sequence in writing lab report. What's the answer? Me, Okay, what's your madam. name and which class? I'm Nick Nawal Amadin binti Nik Mhm. Sabri from AS1201B. 1B. Okay, so what's the answer? The answer is D. Methodology, result, discussion, and conclusion. Okay, very good Nawal. Congratulations. Okay, next question. Which is the wrong way to write procedure in the lab report? Okay, come on. Who wants to answer this one? The wrong way to write procedure in the lab report. Me. Okay, please state your name and class. My name is Muhammad Faris bin Mat Roslan. Okay, I'm Faris. from AS1201C. 1C. Okay, so what's the answer, Faris? The answer is B. Put the glass test tubes in the rack carefully. Okay, correct. So that one is active form ataupun present tense. So dia salah lah untuk kita tulis procedure. Okay, thank you. Next question. Okay, which of the following is not true? Which of the following is not true? Anyone? Anyone wants to answer? Me. Okay, what's your name? My name is Khairun Kamarina binti Zamri Okay, from Khairun. AS. Khairun Kamarina binti Zamri Mhm. from AS1201A. 1E, So okay. which of the following is not true? The answer should be D. The result should be repeated in the discussion. Yes, correct. The results should not be repeated. Jangan buat balik table-table tu semua dekat dalam discussion. Okay. So awak faham lah. Okay, very good. Khairun. Okay, next. The conclusion should be written based on the methodology. True or false? Anyone? Come on, come on. Very simple question. Yes, yes. What's your name? My name is Nurhazda Ahmad Hussein Shaharuddin. I am from AS1201B. 1B. Okay. Answer should be false. Okay, the answer is false. Correct answer. Okay, thank you. So, all of you dapat jawab dengan jawapannya betul lah. Make sure nanti tinggalkan nama penuh dan ke nama matrik kepada urus setia. And then urus setia akan bagi tahu kepada saya lah. Okay. Okay, one more. This is the writing of scientific journal. Is it true or false? This one over here. True or false? Come on, come on, come on.
False. Okay, what's your name? Can't hear you. Tak boleh dengar. My name is Nik Nawal Amadin binti Nik Sabri. Oh, Nawal again, okay. From class 1B. So false. So apa sepatutnya yang betul? What should be improved? The title should be in italics. No, wrong answer. Anyone else? Anyone else? This one is a reference for scientific journal. Me. Okay, what's your name? Khairun Kamarina binti Zamri. Khairun Kamarina again. Alright. Okay. So what's the answer? The name of journal, the The name of volume, journal. and the pages should be in italic. No, not there, not quite there. Okay, ada yang betul, ada yang salah. Alright, so siapa lagi nak cuba? Ya, siapa tu? Just the title of the journal. Yes, that's just the title of the journal should be italicized, okay? So the volume, the issue and the pages should not be italic. Okay, yang ni Journal of Chemistry dengan EISSN number dia sepatutnya di italicize. This one saya italicize sebab apa? Sebab dia nama scientific, dia nama species. Avicennia rumphiana is actually a mangrove species, a mangrove plant. Okay, so nama scientific kita kena italic. Okay, so untuk format yang betul, penulisan jurnal saintifik adalah kita kena italickan nama jurnal itu. Okay. Hopefully jelas lah. So daripada situ saya boleh nampak lah mana yang faham, mana yang kurang faham. So kita ada Q&A. So daripada sinilah kita boleh tengok tahap pengetahuan awak kepada workshop ni. Tahap penguatkuasaan awak terhadap pemahaman dalam workshop ni. Alright. So I think from my part that's all. Any questions? Maka, selesai sudah penerangan lab report daripada Dr. Farah. Saya membuka ruang kepada para pelajar untuk menanyakan sebarang soalan mengenai lab report yang telah disampaikan oleh Dr. Farah sebentar saja tadi. Sekiranya para pelajar mempunyai sebarang soalan kepada Dr. Farah, anda boleh meninggalkan soalan tersebut di ruangan komen atau boleh terus mengajukan soalan dengan membuka mikrofon anda. Para pelajar diminta untuk menyertakan nama serta kelas ketika ingin menanyakan sebarang soalan. Any questions? Semua part 1? Okay. Assalamualaikum Doktor. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Muhammad Faris bin Ahmad Ruslan dari AS 1201C. Okay Faris. Okay, saya sampai sekarang keliru. Bahagian reference biasanya kita guna untuk part yang mana? Kami macam nak masukkan, kita buat reference untuk cari kat bahagian mana dalam lab report. Kita buat reference untuk letak dekat bahagian mana? Itu maksud awak ya? Ya. Okay. Kita punya citations ataupun sumber rujukan biasanya kita letak sebagai supporting statements. Okay. Kepada ayat yang support kiranya pelengkap kepada dalam bahagian perbincangan, okay, kita pakai ayat kita sendiri, kita bincang apa yang kita dapat daripada hasil kajian. Tapi macam mana sekalipun kita kena ada supporting statements daripada artikel luar, daripada kajian-kajian yang terdahulu yang telah pun dibuktikan secara saintifik lah. So all the evidences should be obtained from the textbook. Okay, macam yang tadi contoh Campbell dan sebagainya tu tadi. Okay, boleh you support ataupun you buat quotes daripada Campbell et al. For example, okay, masukkan dekat dalam ayat discussion tu. Okay, so completekan you punya ayat tu. So based on explanation daripada result, kita akan menggunakan ayat daripada Campbell tersebut untuk kita kukuhkan lagi statement.
Okay, so basically in the difference in the discussion part boleh untuk bagi introduction sekiranya tak ada dalam lab manual. Lab manual you tak disediakan introduction tu, boleh juga masukkan sumber-sumber rujukan yang sahih dekat dalam introduction tu. Okay, menjawab the what, the when, itu semualah. Okay, so basically dalam discussion lah kita banyak gunakan citations tu. Okay. Oh. Thank you, madam. Okay, sama-sama. Thank you, Doctor. Alright, no problem. Okay, next question ada lagi? Semua dah faham agaknya kan? Sorry, Doctor, but I got a few more questions. Can I ask it? Yes, sure. It's about 2 or 3. So the first one is, I'm Muhammad, by the way, I'm Muhammad Faris bin Ahmad Ruslan from AS1201C. Okay. Faris. Yeah, the first one was, is the conclusion must write in the paragraph, or is it not necessary? Conclusion. Conclusion is actually should be sentence lah. Okay, sepatutnya ditulis dalam bentuk ayat. Okay, kalau objektif tak ada masalah. Objektif kita, objektif pertama apa, objektif kedua apa, so dia dalam order yang ni lah. Macam mana kita nak capai, sama ada objektif pertama tu tercapai, achievable or not. The second objective ada macam tu, dia ada sequence dia. Tapi untuk conclusion tak payah numbering. Okay, untuk conclusion kita buat dalam sentence, buat dalam ayat. Okay, macam tu. Sebab nama pun kesimpulan kan. So bila apa yang kita simpulkan tu something yang kita dapatkan, something yang kita dapat, yang peroleh sama ada menjawab ataupun tidak, dan kita summarize balik kita punya findings, something like that. Okay, so tak payah numbering lah dalam kesimpulan tu. Okay. About the number 2 question, in the graph, is it a must to use straight line, best fit line, or there are some situations that are necessarily used? It is not a must. Okay, sebenarnya graph tu depend on your experiment. Kalau eksperimen tu memerlukan you buat charts, your bar graph dan sebagainya, just follow the the manuals or your instructors punya arahan macam mana. Okay, not necessarily kena buat straight line and all that tu lah. So that one is actually just one examples from many lab manuals yang you akan dapat nanti. Okay, daripada banyak codes, daripada banyak subjects. So banyak cara-cara untuk kita persembahkan data tu, banyak bentuk graf sebenarnya. Okay, itu sebenarnya salah satu contoh sahaja. Okay, tak ada masalah lah kalau kita nak buat graf dalam bentuk lain pun. Okay. I get. I think that's all for me. Thank you, Doctor. Okay, you're welcome. Doktor, kita ada soalan daripada Masyitah Naila. Soalan dia berbentuk, it is all lab report should have introduction or it depends? Lab report without introduction for me is actually incomplete. Tidak lengkap lah. Sepatutnya setiap penulisan saintifik kita ada background dia, kita ada latar belakang kepada study tersebut. Okay. Walaupun introduction is a simple one, something yang kita dapat, yang kita summarize daripada lab manual, it is still an introduction. Okay. You have to include the introduction dalam you punya lab report. Okay, apapun, macam mana sekalipun, semuanya bergantung pada you punya lecturer, sebab kemungkinan besar ada satu eksperimen tu dia panjang. Okay, so untuk kita cover pun tak sempat, ataupun we have to only focus on certain points, on certain topics sahaja. So the lecturers decided to skip the introduction part. So you can just start dengan metodologi dan sebagainya. Okay, semuanya bergantung pada eksperimen dan juga pensyarah tersebutlah. Tetapi biasanya apa-apa sahaja kajian saintifik
apa-apa saja benda-benda experimental, okay, mesti ada background dia. Okay, mesti kena ada latar belakang kajian. Okay, itulah yang boleh saya huraikan berdasarkan soalan awak. Anything else? Uru Setia jangan lupa ya, catat nama-nama yang jawab soalan tadi. And then bagi kat saya. Okay. Okay, saya baca daripada sini. Adakah cadangan penambahbaikan perlu diletakkan di bahagian discussion? Okay, cadangan penambahbaikan ni normally kita kena include sekiranya ada error. Okay, kalau contohnya we did not include precaution steps, for example, ataupun we missed one or two steps dalam prosedur. So perlulah kita buat suggestions for improvement ni dalam discussion. Tapi kalau you punya prosedur tu semua dah okay, should be tak ada masalah untuk you discuss all the results accordingly. Okay, kalau result tu lebih kurang sama dengan estimated results, so tak perlulah kita buat suggestion lagi dah, macam tu. So cadangan penambahbaikan tu sekiranya ada error, better letak lah, okay, apa suggestion yang perlu dilakukan. Alright, so kenapa ni objektif? Amirul Zaini. Assalamualaikum. Sebenarnya saya tekan sekejap. Saya nak tanya, okay, objektif ni kan doktor cakap yang tulis tu kan. Tapi kalau macam saya baca contoh kat internet, dia tulis purpose of this experiment is tu, boleh tak tulis macam tu? Oh, okay. So kalau macam rujukan lain tu, dia memulakan perkataan objektif tu dengan perkataan purpose ataupun purposes, tujuan. Purposes of the experiment is to. Kita punya lab report ni kita lebih ringkas, that's why kita start the sentence with to. Okay, nombor satu, to analyse apa-apa-apa. Okay, nombor dua, to calculate apa-apa-apa. Tapi untuk rujukan luar, biasanya dia buat dalam bentuk ayat. Okay, that's why dia mula dengan perkataan purposes of this is what. But still, okay, the key point, the keyword is there, right? Ada perkataan to. Okay, the purpose blah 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 is to. Okay, that's how kita determine perkataan objektif tu daripada mana-mana ni lah, daripada eksperimen. Okay? Okay, doktor. Okay. Okay, lagi ada apa-apa lagi? Berapa orang yang part 3 selain daripada part 1 ke semua part 1? Not sure. This semester saya ajar part 3 students, Bio 270. Class 3C and 3D. Not sure kalau Intan, you are one of them? Okay. Okay, so selamat berkenalan. Okay, anyone else? Irdina and Sophia, 3C or 3D? 3D. B3C. 3C, selamat buat lab report tu ya. Saya dah bagi dah semua. Berapakah decimal points and significant figures yang biasanya ditetapkan untuk data? Okay. Decimal points tu sebenarnya tak ada tetapan yang tertentu, tetapi one decimal point dah okey dah sebenarnya. Perpuluhan satu titik perpuluhan saja pun dah okey. Significant figures yang biasanya okey, so 1 titik perpuluhan sajalah, so tak perlulah sampai ke 2 ataupun 3, and unless kalau you analyse something menggunakan software, so software tu yang bagi decimal points yang banyak daripada biasa. Okay, tu special case lah. Tapi kalau you punya sendiri manual calculations yang calculate sendiri pakai tangan, 1 titik perpuluhan pun dah cukup. Okay dah okey. Tak ada masalah. Doktor, kita ada soalan daripada Fatin Hanani.
Soalan dia adalah, selalunya dalam discussion, poin-poin apakah yang kita kena tulis? Selalunya dalam discussion, poin-poin apa yang perlu ditulis. Okay, poin dia daripada dapatan hasil kajian awak, daripada results tu. So, you have to answer the why and the how. So, itulah poin dia. Kenapa this test, kenapa dia bertukar menjadi mendakan merah bata, red precipitate. Okay, what happened? Sebab dia ada kandungan starch, for example. Okay, so itulah komponen yang awak perlu ceritakan. Itulah bendanya. Awak jawab balik persoalan-persoalan tadi daripada results awak. Okay, so basically discussions, semua benda yang dapatan kajian awak tu, yang tu je yang awak bincangkan, tak perlu lebih-lebih yang lain. Okay, is today's lab report valid for other subjects? Today's lab report valid. Okay, other subjects you mean biology juga ke ataupun chemistry and physics? Kalau untuk chemistry maybe slightly different, physics pun sama dari segi the data lah. Tapi basically dia punya teori sama je. Okay, cuma mungkin dari segi cara calculation tu semua, kalau biology kan dia tak ada banyak calculation, dia cuma ada observations, labeling, all that, macam mana kita explain daripada teori, okay, perubahan tu kenapa dan okay, kita jawab soalan macam tu. Tapi kalau untuk physics and chemistry mungkin need more calculations, okay, so that one you have to refer to other ni lah, other experts. Okay, Dr. Hasni bahagian physics, okay, alright, you can refer to her kalau you nak tengok contoh-contoh daripada physics punya lab report. Okay, alright, anyone else? Doktor, kita ada lagi soalan daripada Nur Syuhaida. Soalan dia adalah, Assalamualaikum Doktor, saya nak tanya, adakah susunan konten boleh mengikut rubriks? Susunan konten boleh mengikut rubriks. Susunan konten memang kena ikut rubriks lah. Memang just follow apa yang saya dah bagi tahu kan. Mula-mula kita buat introduction, okay, kemudian objektif dulu, objektif, introduction, the materials and apparatus. Okay, just follow accordingly. Okay, tak perlu tambah ataupun kurangkan salah satu daripada itu. Okay, untuk awak skor markah yang penuh lah dalam lab report ni. Doktor, ada lagi satu soalan daripada Masyidah Naila. Soalan dia adalah, if the question asks us to use Excel software and pilot a graph, comment on the graph, should we screenshot the graph and data, or we should just give the graph? You can also include the raw data, okay, daripada Excel tersebut, so that bila your lecturer tengok graph, dia boleh tahu you obtain the graph daripada data mana. Tidaklah tiba-tiba ada graph. So based on what sebenarnya? Okay, you can always screenshot ke, tak kisahlah apa pun, tapi includekan raw data ke dalam your lab report. Okay, boleh includekan juga table kepada data-data tersebut, barulah letakkan graph di sebelahan dia. Macam tu. Tidak mengapakah jikalau result atau data saya lain daripada kawan, ataupun saya perlu semak semula dengan kawan-kawan saya. Okay, so kalau all of you based on question yang sama, lab report yang sama, data yang sama, so memang kena semak lah kenapa ada berbeza dengan kawan-kawan. Should be kalau semua benda sama, result pun value yang sama lah. Lain lah kalau macam you buat eksperimen lain, dapat data adalah data lain. Okay, that's how the values yang you dapat berbeza daripada kawan-kawan sekelas yang lain. Okay, sekiranya you buat benda-benda yang sama, pakai data yang sama, analyze pun benda yang sama, kalau ada kesilapan tu memang ada perbezaan. So kena check lah, kena semak dengan kawan-kawan lain. Okay.
Ada lagi? 10:45. Doktor, ada soalan. Perlukah untuk buat ayat dan flowchart bagi metodologi dan prosedur atau boleh buat salah satu daripadanya? Okey, saya sarankan awak buat dalam bentuk flowchart lah. Flowchart dan buat explanation dekat bawah tu. Okey, ada rajah, ada label, kemudian kita explain kat bawah rajah tu, kemudian buat arrow down macam tu flowchart. So dia lagi nampak lah, lagi jelas. Kalau dia buat dalam bentuk ayat je, depend pada eksperimen. Kalau eksperimen tu tidak memerlukan rajah yang banyak, tidak perlulah lukis banyak. Okay, just buat dalam bentuk past tense macam tu je. Okay, so it all depend on your eksperimen. Kalau memerlukan flowchart dan lukisan, better buat yang tu lah. Alright? Tak payah dua-dua, pilih salah satu saja. Anyone else? Doktor, nak tanya lagi. Untuk bahagian prosedur, adakah gambar rajah perlu ada? Okay, prosedur. Kalau dalam prosedur, kalau you buat dalam bentuk flowchart, memang perlu gambar rajah. Okay, macam yang saya tunjukkan glass tubes tadi tu. Okay, tu rajah lah. Okay, glass tubes tu mula-mula kita letak solution tu, we add this one, lepas tu kita panaskan. Okay, step by step kita tunjuk dia punya teknik dia dekat dalam flowchart. Okay, so kalau buat dalam bentuk yang macam tu, sebenarnya pencarah lagi nampak lah. Okay, lagi jelas. Alright. Tetapi kalau eksperimen tu tidak memerlukan gambar rajah, you can just buat dalam bentuk ayat passive dan past tense macam biasa. Doktor, kalau calculation saya berbeza dengan kawan-kawan lain, adakah saya perlu semak? Better semak lah. Okay, sebab kita nak markah penuh kan, so avoid lah jawapan yang salah. Okay, you check balik dengan kawan-kawan, so boleh pastikan bahagian mana, step mana yang beza tu. Apa yang menyebabkan which step that will lead to wrong answer. Okay, boleh semak lah dengan you punya kawan-kawan. Okay, anything else? Doktor, soalan seterusnya. Untuk reference, bolehkah pelajar mengambil daripada satu sumber sahaja seperti website atau perlu juga daripada jurnal dan artikel? Okay, permasalahan dengan rujukan ni, kalau you solely depend on one website, kita risau dengan kandungan dia, kesahihan dan juga ketepatan konten dekat dalam website tu. Sebab kadang-kadang orang reka-reka je something yang ada dekat dalam website tu bukan berdasarkan eksperimen yang betul. Okay, so lebih baik awak refer inilah yang rujukan yang betul-betul daripada buku teks ke, yang memang kita tahu, yang memang kita sahkan dia punya dapatan kajian tu memang based on what they have done previously. Okay, so tak boleh sewenang-wenangnya ambil daripada lab report yang daripada website yang tak tahu hujung pangkal asal daripada mana. Better avoid lah. Okay, sebab ni adalah kajian saintifik. Okay, lab report ni adalah perkara paling basic, perkara paling asas sebelum awak buat dissertation ataupun thesis ataupun nak buat mini project one day kan, nanti dah masuk semester 5 buat mini project. So itu adalah penulisan saintifik. So sebenarnya bila buat lab report ni adalah latihan untuk awak menulis dengan inilah, menulis disertasi awak nanti, mini project you nanti. Okay, bila you buat lab report betul-betul, ikut format yang betul, ikut rujukan, sumber rujukan pun yang betul, tak ada masalah untuk awak apply that kind of techniques untuk you tulis mini project nanti. Okay, sebenarnya sangat membantu kalau you betul-betul refer on true citations, okay, daripada jurnal yang betul-betul sahih. Okay, this is actually your own, for your own good. Okay, salah satu latihan untuk awak pada masa akan datang juga.
Okay, so nanti kalau you nak decide nak sambung degree ke lepas ni, nanti you akan buat final year project. Bila ada final project perlukan buat dissertation kan. So benda tu semua perlu citations, perlu references. Tak boleh refer Wikipedia, tak boleh. Okay, ini adalah latihan. Doktor, soalan seterusnya. Bolehkah letak pengiraan atau keputusan eksperimen untuk kukuhkan ayat di dalam bahagian discussion? Letak pengiraan dekat bahagian discussion. Okay, pengiraan biasanya dekat bahagian results. Tapi kalau you nak kira benda tu, kiranya you nak kukuhkan you punya discussion. Kalau pengiraan tu ambil daripada sumber lain, kiranya sebagai rujukan daripada sumber lain yang menyatakan kita punya result macam ni, okay, tak ada masalah. Okay, kiranya, tapi you punya level ni advance sangat kalau dah letak calculation dalam discussion tu. Okay, biasanya buat thesis ataupun dissertation kita buat macam tu. Okay, for your level, for diploma normally all calculations dalam results, okay, dalam analysis tu. Okay, kalau you nak kukuhkan tu boleh, tapi saya expect your way of thinking mungkin a little bit advanced. Okay, kalau you nak kukuhkan benda tu based on calculations. Okay, yang ni should tanya Dr. Hasni kot. Okay, Dr. Hasni lebih ni lah, lebih faham lah. Alright. Soalan seterusnya, jika prosedur daripada langkah 1 hingga akhir adalah sama tetapi menggunakan 3 bahan yang berbeza, perlukah untuk membuat satu persatu atau selepas habis langkah bahan pertama dibolehkan untuk menyatakan ulangi langkah dengan menggunakan bahan B dan C? Boleh tak type soalan tu dekat dalam question box? Kalau, okay, prosedur daripada langkah 1 hingga akhir adalah sama. Tapi guna 3 bahan yang beza. Perlukah untuk buat satu persatu atau selepas habis langkah bahan pertama dibolehkan? Okay, just mention ulangi langkah dengan bahan B dan C. Tak perlu daripada 1 sampai 3 betul ulang lagi ayat, no. Kita just buat benda straight to the point. So just mention at the end of the sentence, these steps were repeated with bahan B, bahan C, something like that. Okay, tak perlu buat banyak lah. Okay, doktor, kalau eksperimen bentuk video atau simulation, kita boleh screenshot atau kena lukis tangan. Rajin ya nak lukis tangan. Kan, screenshot je lah. Tak payahlah nak kena lukis semua tu. Okay, unless kalau eksperimen tu macam simple apparatus, okay, ada radas, ada balang tu semua, boleh lah, tak ada masalah, lukis tangan, label tu semua. Tak payah nak betul-betul buat macam mana orang tu set up eksperimen, tak payahlah, okay. Okay, alright. Kalau nak lukis tangan, lukis yang simple-simple je. Okay. Doktor, ada lagi soalan daripada Farzana Sofia. Soalan dia adalah, saya nak tanya, kalau font tu memang kena guna Times New Roman ke? Ya, kena pakai Times New Roman. Standardized dah macam tu dah. So tak payahlah pakai Arial ke, okay, Franklin Gothic Heavy ke, tak payah. Baik, Doktor. Seterusnya, soalan daripada Umi Balkis. Assalamualaikum, Doktor. Is it necessary to draw both triangle gradient and best fit line? Is it necessary to draw both what? Triangle gradient. Okay. If it's needed, yes, you should put the gradient. Okay, kalau eksperimen tu memerlukan awak untuk letak, just put it. Tapi kalau eksperimen tu just basic, that you don't have to put the gradient and all that, then don't put it. Okay, semua bergantung kepada prosedur kamu nanti.
Doktor, lagi soalan daripada Masyita Naila. Doktor, boleh ke saya nak PowerPoint as reference? Boleh, tak ada masalah. Nanti saya bagi dekat AJK. Okay? Nanti saya bagi. No problem, no worries. Okay, anything else? Sekali lagi, saya membuka ruang terakhir bagi para pelajar untuk menanyakan sebarang soalan kepada Dr. Farah sebelum kita mengakhiri majlis kita pada pagi ini. Selesai sudah sesi soal jawab, kita sudah sampai ke penghujung majlis. Para pelajar diminta untuk mengisi link Google Form kehadiran yang telah diletakkan di ruangan komen sebelum majlis bersurai. Terima kasih diucapkan dan setinggi-tinggi penghargaan kepada tetamu jemputan kita, Dr. Farah Ayuni, kerana sudi memberi tunjuk ajar tentang lab report workshop kita pada pagi ini. Tidak lupa juga diucapkan kepada para pelajar kerana sudi meluangkan masa dan menghadirkan diri ke lab report workshop pada pagi ini. Kita akhiri bengkel kita pada hari ini dengan bacaan doa Rabitah. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك فوثق اللهم رابطتها وأدم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك يا الله engkau mengetahui hati-hati ini telah berkumpul kerana kasihkanmu bertemu dan patuh padamu bersatu memikul dakwamu. Hati-hati ini telah berjanji setia mendaulat dan menyokong syariatmu maka eratkanlah akan ikatannya kekalkan kemesraan hati ini tunjukkan ia jalannya sebenar limpahkan dengan cahaya Rabbanimu yang tak pernah padam dan lapangkan dengan iman. Jadi sebelum kita berpisah, kita akan adakan sesi bergambar. Bagi pelajar yang boleh buka kamera, sila buka kamera anda. Dengan ini, saya menjemput saudari Intan Nusapura binti Muhammad Yatim, wakil daripada SPDS untuk mengendalikan sesi fotografi. Okey, baik. Terima kasih Sofia. Okey, diharapkan semua pelajar dapat membuka kamera untuk sesi bergambar. Okey, boleh Okey. 1, 2, 3. Lagi sekali. 1, 2, 3. Last. 1, 2, 3. Okey, terima kasih.
Terima kasih semua. Terima kasih kepada Saudari Intan atas sesi fotografi sebentar sahaja tadi. Diingatkan sekali lagi bagi para pelajar untuk mengisi Google Form kehadiran yang telah diletakkan di ruangan komen sebelum meninggalkan Google Meet. Bunga suraja di atas para jatuh ditimpa buah berangan. Andai kata tersilap bicara, kemaafan juga kami pohonkan. Saya, Sofia Najwa binti Syamsuddin, mewakili rakan SPDSA lain ingin memohon maaf andai terdapat sebarang kekurangan sepanjang program berlangsung dan semoga kita berjumpa lagi di lain masa. Sekian saja majlis bersurai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Thank you, Doktor. Thank you, Doctor. Thank you, Doctor. Thank you, Doktor. Thank you so much, Doktor. Thank you, Doktor dan pengacara majlis.